Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia menafikan dakwaan seorang pengguna TikTok bahawa ia menawarkan RM10 juta kepada Ketua Penerangan Bersatu Wan Saiful Wan Jan untuk menjadi saksi bagi mendakwa presidennya Muhyiddin Yassin. Individu berkenaan membuat tuduhan itu dalam satu video ringkas di TikTok hari ini. Ketua Pesuruhjaya SPRM Azam Baki menepis dakwaan itu sebagai fitnah dan tindakan undang-undang akan diambil terhadap individu itu. Sementara itu, semakan FMT dengan pihak Wan Saiful mendapati individu terbabit adalah penyelidik sambilan kepada ahli Parlimen Tasik Glugor itu. Terdahulu, Wan Saiful minta dibicarakan selepas mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session Kuala Lumpur atas tuduhan menerima rasuah hampir RM7 juta berkaitan inisiatif Jana Wibawa dan tuduhan meminta suapan melibatkan projek bernilai RM232 juta berkait inisiatif berkenaan.